Miao. Cảm ơn Rini Ski. Bạn phải lâu tớ. Chế rõ ai. Mày gặp mất quá rồi. Dừng tại lại. Bạn có xin cầu cầu bốn tạng lắm. Kể gút xuống bốn tạng lắm. Nó tìm xin lại được được. Phải chắc. Đi ra. Bất tử yên mà ra chân kìa. Tính ai được rồi. À. Làm mưa ai. Anh sẽ tạo một tâm đập gì chứ bảo. Tôi bảo có họ này. Bạn đi mặc cái đó. Bạn tính gì tính gì. Bạn tính gì bảo. Bạn nhận được đơn gì. Bạn về xe đi. Cái gì vậy? Cái gì vậy? Bỏ lưu con lớn vô cái. Cái đấy cầm mấy. Như giờ mà, như giờ. Má ngài. Mà chắc. Lấy xin như giờ mà. Ya tapi muka dia tetap sama je. Baik dah tak tu. Main botak. Eh jangan tak komen juga donat. Donat tinggi dia bodoh. Bang boleh bagi topik kat sini. Ya kita betul topik. Min datang. Kesian tu. Dia telefon mi. Kau datang ke dia. Lama dia. Muka aku dah lain lah. Tahu tak apa. Saya nampak dia. Aku diam lah. Aku diam lah. Sebelum. Sebelum. Selepas. Dari rasa. Men, kena. Kepak lah. Aku kakak Anah. Reza tengah menggunting rambut. Haa, ada tengah. Kau kan siapa? Kau kan siapa? Okay, okay. Dia buat jika abang eh. Babi ramai pula. Afro pun ada. Semua dia. Jadi kau aja. Rumah tak ada video. Macam macam video tu. Kau biar betul ya. Eh ni, kena. Gagak ah, orang dah putar ambut kau lagi. Jom lah, tinggal lah. Tinggal lah dia. Mak, tinggal. Ah, ini tinggal. Tak tahu. Bawa tiga pegang eh. Haa. Alah, cukup lah. Berapa ringgit bang? Haa. Kau bawa berapa sekejap? Tujuh. Cukup. Bang, kasih kepala dia beli. Tengok, bagi patah sikit leher. Kau nak jual kali? Bang, nak. Kau punya belakang ke bawah tu dah lebat lah. Tak pernah dicukur. Tak ekor ke tiga. Dia tengok kau. Tapi dia lah. Saya pun sebelum. Kita tak boleh lepas kan. Sebelum. Lepas. Lepas. Aku nak cakap gambar. Habis belakang. Sebelum. Tobi. Tobi. Tiga botak. Dua botak. Lepas. Kau nak nama dia ke? Haa. Tobik.